Hi. Welcome to KK channel. In this video tutorial, KK channel will share regarding the preparation of taking off quantities for the element frame, namely the column. Part 3 in the column. Let's take a look at taking off quantities for concrete. How is it calculated? Let's see and enjoy learning. Coming up. Hello. Ini adalah part 3 iaitu part yang terakhir bagi series taking off quantity untuk kolom iaitu konkrit. So, apa info yang kita kena ada untuk perkiraan konkrit kita? Kita kena ada typical section untuk kolom type C1 dan juga type C2. Untuk contoh inilah. Kenapa kita perlukan typical section ini? Sebab kita nak tahu ketinggian kolom pertama. Yang kedua, kita nak tahu saiz kolom kita. Info lain yang perlu kita tahu juga adalah bilangan kolom yang terlibat. Jadi, pernah tengok video ni? Video ni korang kena rujuk balik, search Google, KK channel, type formwork of column, taking off quantity part 1. Sebab apa kena refer balik dekat video ni? Dekat video ni korang boleh nampak dan boleh tengok dekat sini quantity bagi C1 ada berapa, C2 ada berapa untuk key plan of ground beam. Jom kita tengok contoh perkiraan untuk konkrit bagi C1. Jadi konkrit yang kita pakai adalah konkrit grade 30. Mulakan perkiraan anda dengan ketinggian dahulu. Jadi ketinggian adalah macam yang video-video sebelum ini, daripada above ground level sehingga top level of beam kita ada 3 meter di sini. Kita perlu leskan dengan thickness of roof beam kita iaitu 450 mm. Jadi betul-betul ketinggian untuk kolom kita hanyalah 2.55 meter. Untuk C1, nah 6, apa 6? 6 bermaksud di sini kuantiti C1. 0.3 adalah ni dimension kolom C1. 300 width, 300 length. 300 kali 300 side dan kalikan dengan ketinggian kolom kita 2.55 yang kita dapat. Didarablah kuantiti C1, darabkan dengan lebar dia, darabkan dengan dia punya dimension 0.3, darab 0.3 dan darabkan dengan ketinggian kolom kita tadi. Dapatlah jawapan di sini 1.38 meter cube. Nah, selesailah untuk C1. Mudah kan? Orang kampung saya panggil super easy lemon squeezy. Jadi settle lah untuk C1. Orang boleh teruskan untuk C2. Cuba kira, cuba bagi jawapan anda di ruangan komen di bawah. Bagi yang belum subscribe, boleh subscribe ya. Cuba belanja sikit. Kita jumpa lagi. Bye bye.